boleh pelajar yang stay back malam ni? 27 orang eh. Kau dengar tak cerita? Cerita apa? Minggu lepas, kampung belakang tu ada kes rasuk. Mata masing-masing jadi hitam habis. Manjakan sangatlah adik kau. Kau kenapa dengki ni? Bye-bye-bye. Iya. Dia baru. Saya nak baru. Tak salah aku. Siapa tu? Eh, kau okey tak? Anda tolong. Kita orang dalam bahaya. Bahaya? Kau nak buat apa? Apa hal dengan budak tadi?